Assalamualaikum dan hai murid-murid. Hari ini bersama cikgu lagi dalam Teknologi Maklumat dan Komunikasi pula TMK Tahun 6. Hari ini cikgu akan ajar tentang tutorial Muat Turun Scratch secara offline. Jadi, mari kita perhatikan kaedah yang betul untuk memuat turun. Jom kita belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini cikgu akan buat satu lagi tutorial khas untuk murid subjek TMK Tahun 6. Bagaimana kita nak menggunakan aplikasi Scratch kucing yang sebenarnya itu secara offline, iaitu tiada talian ataupun internet. Ini kita kena download dahulu ataupun muat turun dahulu Scratch secara offline. Baik, langkah yang pertama kita buka Google Chrome, klik paparan Chrome, kita type sama ada di atas ni ataupun di bawah ni, search dulu, tak payah macam-macam pun. Cikgu type Scratch SCRATCH offline, OFFLINE. Dah lah, kita klik aja enter dan keluar paparan ini. Baik, kita nampak di sini ada Scratch Offline Editor -MIT. Klik saja, akan keluar paparan ini. Saya rasa kamu pasti pernah melihat paparan ini. Ada Join Scratch dan Sign In. Join Scratch ni pada yang baru kali pertama untuk masuk secara online, dan Sign In pada siapa yang dah ada account. Baik, jadi kita nampak paparan ni, kita scroll ke bawah. Mouse ini kat bawah tu sampai kepada older version. Okey, murid-murid akan nampak older version Scratch 2.0 ataupun Scratch 2.0 offline editor dan Scratch 1.4. Ini yang versi yang asal dia. Kita ambil Scratch 2.0, kita klik saja di itu. Ini dengan paparan, tengok nombor 1, 2, 3, ambil nombor 2 Scratch offline editor. Kita misalnya laptop komputer adalah Windows dan kita akan download saja. Klik download, nampak di bawah ni telah muat turun download. Tunggu beberapa saat ataupun beberapa minit mengikut pada kelajuan internet dan RAM bagi komputer kamu. Ingat ya, kita buat ni di atas komputer laptop. Okey, kita tunggu. Okey, dah 11 tu, Scratch sudah habis download. Kita klik saja di situ sekali. Okey. Tunggu paparannya. Baik, installing Scratch 2. Sebentar. Kita boleh tutup sini. Tunggu kat paparan utama. Okey, sebentar. Scratch 2 offline editor. Okey, adakah add shortcut? Ya, kita letak shortcut. Start application, application mana kita letak. Kita biar ikut paparan ataupun disimpan kat mana installation ni. Kita tekan continue saja untuk mudah. Tekan agree, I agree. Okey, yes saja yang mana ni. Ini ada paparan lain. Installation application. Okey, kita tunggu install. Ini sampailah ujungnya. Ikut pada kelajuan komputer ataupun masing-masing. Kita boleh install dan dia akan automatik keluar seperti paparan ini. Ini dah. Okey. Kat sini please no thanks lah. Okey, inilah paparan pertama bagi Scratch secara offline. Jadi sama ada dua cara kamu buat tugasan kamu secara online. Kamu kena login ke scratch.mit.edu ataupun kamu dah install di sini. Nampak sini ada Scratch 2, macam ada 2 sini yang install pada hari ini. Scratch 2 kamu tekan saja dan kita boleh buat latihan ni. Latihan macam nak buat, kita rujuk pada teks. Okey, so itu saja latihan untuk hari ini. Semoga kamu berjaya memuat turun Scratch 2.0 offline.
Selamat mencuba. Dan terima kasih. Assalamualaikum. Alhamdulillah, selesai kita punya tutorial pada hari ini. Jadi cikgu harap kamu boleh buat latihan itu. Jumpa lagi cikgu dalam channel Cikgu Hardy untuk tajuk yang seterusnya bagi subjek ini. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe ya sebagai tanda sokongan. Jumpa lagi. Assalamualaikum.